Saya dibicara di mahkamah. Saya juga dibicara di mahkamah rakyat. Didapati bersalah dan dihukum penjara 12 tahun sebab hakim kata ianya bukan hak saya untuk sedekahkan 42 juta ringgit yang saya tidak pernah suruh, tidak pernah minta dan tidak pernah arahkan untuk dipindah kepada akaun saya. Bahawa ini adalah kesalahan bawah AMLA. Malah mahkamah juga telah diberitahu oleh pihak Amban dan SPRM bahawa saya turut menerima 642 juta ringgit daripada Kementerian Kewangan Arab Saudi yang saya juga telah sedekahkan sepenuhnya bagi pelbagai aktiviti CSR dan program rakyat. Saya tidak didapati bersalah mencuri 42 juta ringgit untuk kegunaan peribadi saya. Sebaliknya, maklumat dan bukti bahawa keluarga dan proksi individu-individu tertentu yang merupakan saksi kes SRC yang telah didapati menerima sekurang-kurangnya 65 juta ringgit dan 85 juta ringgit untuk disorok dalam akaun Singapura tidak pula pernah didakwa dan diberikan peluang kepada saya untuk digunakan sebagai bukti baharu bagi pembelaan kes saya. Sudah tentu, setiap individu termasuk saya juga akan dibicara di mahkamah akhirat nanti. Saya mungkin tidak mempunyai kebebasan untuk mengulas lebih lanjut di sini mengenai proses mahkamah. Tetapi saya katakan di sini bahawa sehingga hari ini, saya sentiasa menegaskan bahawa saya tidak bersalah dan telah dianiaya. Saya akan terus membela diri dan menegakkan kebenaran di mahkamah dunia. Peringkat rayuan seterusnya adalah Mahkamah Persekutuan dan saya percaya akan mendapat keadilan. Sebagai seorang yang beragama Islam, saya nyatakan atas nama Allah. Wallahi, wabillahi, watallahi bahawa saya tidak minta dan saya tidak pernah mengarahkan sesiapa untuk memindahkan dana 42 juta ringgit itu. Mahkamah akhirat nanti hakimnya Allah. Mungkin inilah perjalanan yang ditakdirkan. Saya hadapi dengan tenang dan redha. Saya akan terus membela diri dan menegakkan kebenaran di mahkamah dunia. Ini bukan pengakhiran juga, tidak sama sekali. Kerana ikrar saya kekal, berjuang ke nafas akhir untuk kebajikan rakyat. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala terus merahmati dan melindungi kita dan permudahkan segala urusan kita.